video lain pula, video ada sekali tu saya pergi kedai member saya, sebab kedai siye kan, puak ni suka makan sayur, apa ni, kaki panjang, jerin, petah, macam-macam lah sayur-sayur ada di Malaysia tu. Lepas tu saya ambil lah sikit petah, minta dengan owner dia tu, kata boleh kau minta petah sikit, bawa balik makan rumah eh. Bawa balik makan rumah, makan-makan sikit, adalah lebih sikit tu saya bawa pergi, bawa pergi pergi tempat, tempat kerja. Lepas bawa pergi tempat kerja tu, saya tawarlah apa ni, offerlah ke budak-budak Swedish ni, nak try aku dok petah apa ni, steak in bing dia panggil. Lepas tu pok dia kata okey boleh try, okey we lah try sore-sore, dua orang tu we try, dua orang tu adalah yeah, reaction tu lain sikit lah. Tapi kita tengok orang Swedish ni boleh makan petah. Okey dia, okey. Memang okey, memang terbaik orang Swedish ni. Kalau iyalah, mungkin orang lain tak boleh kot. Mungkin orang Swedish lain tak boleh kot. Mungkin dia dua orang ni boleh. Tapi boleh nampak lah, boleh makan petah tu. Dengan rasa dia kosong sebutir tu makan habis licin. Okey, okey, kita sambung Swedish kita. Kalau kita kata go, pergi. Contoh ku Inggeris go, G-O kan, kalau kita kat gi, not gi. Okay, dia sama juga macam Inggeris, dia go, dia go, can we go, should we go, lebih kurang gitu kalau ku Inggeris. Okay, go ku Inggeris, go ku bahasa Swedish. Okey, ingat ya. Okey. Ni kita tengok video ni. Okey. Peace. No, the sticking bean. It's good. It's no, very no, good. No. What it is? The bean. The bean. You know the G, eh? The Malaysian bean. The Malaysian bean. Try to take it. But why you make it fail? Yeah, no, but I'm just like, want to see how you react with the bean. Spicy or No. But bit bitter. A bit bitter. It's either hot or disgusting. Manali. This is one thing. Petai, we call it. It's good, huh? It looks scared. You okay? It's got long bean. Yeah, it's good, right? Yeah, it's not so bad. Here, we call it petai. We call it the... Sticking bean. No, sticking bean. Sticking bean. Sticking bean. Sticky bean. Stinky. Stinky, smell, smelly. Eh? Smelly. No, it's nice. It's okay. It's okay? But it's good for the... I think you must buy or something. No. Okay, it's good. Now you're Hakim. You're 10. Yeah. Stinky bean. But it's good for medicine though. It looks like, you know, soya bean. Yeah, exactly. Yeah but sticky bean. But it's good with the sauce. Yeah, okay. Yeah. Great. Hey, Willy. Det är bara några nya grejer att testa. Någon bönor här. Det var något. Jag är speaking English. Lepas ambil video Saleh makan petah. Mak Saleh sini pun boleh juga makan petah. Bukan kata orang Malaysia saja boleh makan petah. Eh. Hari tu sama belajar. Hari tu dua orang apa ni dia makan juga hari tu sama belajar. How you feel when you eating the sticking beans? Was nice. Was okay. Was okay. After I eat it was a little spicy when I drink cola. Little spicy when you drink cola. Yeah. Dia ayak pedas sikit. Speak Malay, sorry a little bit. Yeah. Dia ayak pedas sikit. Minum dengan ikut dengan minum dengan ikut. Okay. But thank you very much though. Thank you very much.